Jomlah kita berbahasa Arab. Jom. Mari pelajari bahasa Arab. Bahasa indah, bahasa Al-Quran. Mari pelajari bahasa ini. Bahasa dan suci dan murni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Arju lakum bisihati wal afiyah. Al-yawm sanwasilu ad-darsu tahtal mawdu' hayya nata'arof. Ad-darsu al-yawm nurakizu ala maharatil kira'ah. Hayya nakra' ma'an. Ikra' summa raddid. أولا تلميذ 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 ثانيا تلميذة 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 ثالثا مُعَلِّمٌ مُعَلِّمٌ رَابِعًا مُعَلِّمَةٌ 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 خَامِسًا أَنَا أَنَا أنا سادسا أنت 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 سابعا أنت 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 هيا نقرأ الحوار أنا تلميذ أنا تلميذ Mizatun Ana muallimun Ana muallimatun Anta tilmizun Anti tilmizatun Anta muallimun Anti muallimatun Baik murid-murid, setakat ini sahaja pembelajaran pada hari ini. Saya harap kamu semua boleh membaca dengan bacaan yang betul. Syukran jazilan. Wa ilaihi niqoi. Ma'assalamah. Ya bil arabiyah. Ya bil arabiyah.